Okey, macam orang cakap, kalau kita tak kenal, maka tak cinta. Jadi kalau kita nak cintakan hutan kita, kita kena berkenalan dulu dengan hutan kita. Jadi sekarang ni saya bersama dengan Cik Fahmi ni, pengawas hutan untuk Taman Eco Rimba KL. Jadi Cik Fahmi, kita sebenarnya nak berkenalan lah dengan hutan-hutan kita ni kan. Apa antara pokok sebenarnya yang ada dekat Taman Eco Rimba ni? Okey, di Taman Eco Rimba Kuala Lumpur, Bukit Nenas ni, kita ada pelbagai dirian pokok. Antaranya ada, kita ada jelutong, kita ada pokok karas, kita ada meranti, merawan dan cengal, dan di antaranya lah. Dan kiranya ni antara pokok-pokok yang sesuai lah untuk kehidupan di hutan tropika kita kan, dengan cuaca kita kan. Dan nak tahu jugalah, katanya antara pokok-pokok yang ada ni hujan hujan ni macam menduga kita, sekejap nampak kurang, sekejap macam makin nak lebat. Tak apalah, kita minta payung lah orang cakap sedia dengan payung sebelum hujan. Kita dah hujan sikit baru kita ada payung. Okey, jadi Cik Fahmi, kita nak sambung cerita antara pokok-pokok yang istimewa yang ada kat sini tu. Okey, di antaranya lah, salah satu kat sini kita ada pokok karas lah. Kejap saya tukar tangan boleh okey. Kita ada pokok karas lah, atau lebih dipanggil pokok kayu gaharu lah. Dan maksudnya kayu gaharu tu daripada pokok garas? Pokok garas. Kita pokok tu bertujuan untuk buat minyak wangi lah. Pati minyak wangi. Maksudnya daripada pokok karas tu, gaharu tu dicari daripada pokok karas tu, macam mana nak? Maksudnya saya tak berapa faham yang tu. Untuk kita lihat pada pokok karas tu, dia secara natural lah pokok tu akan sendiri sakit. Dari di situ timbullah satu kayu gaharu tu sendirilah daripada teras dia. Dan kita akan ambil daripada teras tu untuk jadikan sebagai pati minyak wangi lah. Okey, maksudnya daripada pokok karas tu, di teras dia tu ada kayu gaharu tu yang digunakan untuk membuat minyak wangi. Itu keistimewaan hutan kita. Selain daripada tu, ada pokok lain? Kita ada pokok beruas, pokok nadir ataupun sebagai pokok buah-buahan di dalam hutan lah. Kita tujuan dia adalah untuk bagi sumber makanan kepada binatang-binatang yang ada dalam hutan. Binatang-binatang dalam hutan lah. Antara yang kita ni pokok beruas, specialnya adalah pokok tu seakan-akan pokok manggis. Pokok beruas tu? Ya. Kiranya buah dia tu, kalau kita tengok, kalau kita masuk hutan, dia akan memang nampak macam sebiji, macam buah manggis lah. Seakan-akan dengan macam manggis lah. Daripada daun dia, daripada batang dia, daripada buah dia, seakan-akan macam manggis lah. Kita nak tunjuk pun kat sini, hujan kan. Kiranya kalau, contohlah kalau orang yang pergi ke hutan kan, kalau tiba-tiba nampak, ini macam pokok manggis, boleh makan? Boleh makan lah maksudnya buah tu. Buah beruas boleh makan. Selain tu, khasiat dia adalah untuk untuk darah tinggi, untuk ubatan sebagai ubatan tradisional lah. Kiranya secara semula jadinya pokok beruas ni dengan buahnya tu untuk kegunaan perubatan lah dan selain tu Cik Fahmi, yang kita nak tahu pokok apa lagi? Selain tu kita ada pokok merbau lah, untuk pengetahuan Cik Fahmi lah. Merbau ni telah pun diwartakan sebagai pokok kebangsaan oleh mantan Perdana Menteri kita yang ketujuh, itu Tun Dr. Mahathir Mohamad, sebagai pokok kebangsaan pada 2019. Kerana pokok ni dipilih adalah sebagai simbol kekuatan, melambangkan pokok merbau tu sendirilah. Pokok merbau ni ciri-ciri dia macam mana tu sebenarnya? Okay. Untuk pokok merbau ni, dia dipilih sebabkan kayu dia yang keras, okay? Dan ciri-ciri dia, dia boleh hidup di dalam hutan Lama lah. Kiranya pokok tu pokok yang tahan lasak lah. Dia kiranya boleh digunakan nak buat perabot ke apa pun boleh juga. Okey. Salah satu pokok lagi yang saya nampak, Cik Fahmi, kalau kita boleh bergerak ke sini, Cik Fahmi, saya kena bergerak dengan payung Jadi kita tak apa, kita pelan-pelan gerak ni. Kalau kita tengok kat belakang kita, kita cuba tunjukkan juga pokok yang ada dekat hutan ni walaupun cuaca hujan. Nah, ini dia. Pokok jelutong kan? Pokok jelutong ni sebenarnya macam mana? Okey, kita kat sini di Taman Eco Rimba Kuala Lumpur, kita ada satu pokok yang tua, itu berusia 114 tahun. Pokok tu ada di atas kat menara KL, sebelah menara KL. 114 tahun ya. Ya. Itu adalah menara KL di bina bersimbolikkan berdasarkan dengan pokok-pokok jelutong lah. Inilah antara contohnya pokok jelutong ciri-cirinya. Kalau kita tengok daripada sini, kalau kita tengok secara kasarnya, kita boleh tahu ke usia pokok jelutong yang ni berapa? Kalau macam ni, kita anggarkan pada anggarkanlah dalam 30 tahun.
Kiranya pokok-pokok yang ada dekat sini tu usianya pun orang cakap dah cukup matang lah. Sampai dah lebih 100 tahun pun ada ni, pun dah berpuluh-puluh tahun. Tapi kalau contoh pokok jelutong ni dah lebih 30 tahun, Cik Fahmi kata kan, ada ke macam contoh kalau di sini kan, Taman Eko Rimba, pokok-pokok jelutong yang baru ditanam ke? Ada. Kita ada buat tanaman-tanaman sulaman pokok. Kita ada buat bukan saja jelutong, tapi pokok-pokok lain lah. Pokok-pokok nadir, pokok-pokok di trokap, kita ada buat semua. Maksudnya itu untuk penanaman, untuk orang cakap menambahkan lagi jumlah pokok yang ada dekat sini. Mengayakan hutan tu sendirilah. Mengayakan hutan tu sendiri. Tapi kalau kita nak tahu secara kasarnya lah, Cik Fahmi mungkin hari-hari ada dekat sini kan, kita nak tahu kalau untuk di Taman Eko Rimba Kuala Lumpur ni, ada berapa sebenarnya jenis pokok dalam ni? Jenis saya cakap macam tadi saya cakap, banyak sangat. Kita ada pokok-pokok herba, kita ada pokok ditrokap, kita ada non ditrokap. Kita terlalu banyak pokok kat sini. Jadi ditrokap tu apa? Okey, pokok-pokok ditrokap ni adalah pokok-pokok yang berkelas tinggi, macam keruing. Pokok mahal sikitlah. Alah. Okey. Tak apa Cik Fahmi ni, saya rasa elok kita cek tempat berteduh dulu. Nampak hujan makin lagi menduga kita, tapi tak apa. Buat sementara waktu ni sebelum kita mencek tempat lain lagi, kita nak tengok pokok dekat sini. Kita bersama dengan rakan saya dekat studio lah, Zack dan juga Anwar. Silakan.